KPM Hello, Assalamualaikum. Selamat jatuh dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini selaku hos anda Wani Kerry. Apa khabar anda semua yang di rumah? Wani doakan agar anda semua sehat, sehat belaka, sentiasalah jaga kesihatan anda. Ha, duduk rumah tu tak ada buat apa, kenalah sentiasa bersenam. okey? Pastikan diri anda sentiasa sehat dan paling penting sekarang ini Wani nak bagi tahu kes harian kita adalah sebanyak 17,150 kes. Jadi pentingnya kita sebagai rakyat Malaysia untuk sama-sama bertanggungjawab memutuskan rantaian COVID-19 ini. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan ingat, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okay? Alright, untuk subjek kita hari ini, sama-sama kita nak belajar satu subjek elektif yang sangat menarik iaitu lukisan kejuruteraan. Ah subjek ini pentinglah untuk mereka yang nak menceburi bidang engineering ataupun nak jadi our future engineer nanti. Okey, jadi kalau anda nak tahu apa kandungan kita hari ini yang kita akan belajar bersama dengan guru kita, kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. merupakan guru cemerlang PKEE -E pada tahun 2009 hingga 2014 dan mempunyai pengalaman selama 28 tahun mengajar dalam subjek ini. Jadi mari kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini. Cikgu Jamhuri. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Cikgu. Adanya. Selamat datang ke studio sukses. Yeah. Dan ini merupakan kali pertama Cikgu bersama dengan saya yeah, ya betul. untuk subjek ini yeah. dan okey Cikgu sebelum kita nak tanya apa yang akan cikgu sama-sama ajar hari ini. Mm -hmm. Seperti biasa, Wan akan menjemput semua guru jemputan kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah yeah. sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai yeah. langkah pencegahan awal. Jadi, cikgu okay. boleh pakai dulu. Ah, tu dia. Wan ni pun pakai. Okey. Jarak pun kita sudah jaga dan Wani nak pesan kita akan uh, memakai pelitup muka selama rancangan ini berlangsung ya cikgu. Yeah, yeah. Alright, sekarang ini sebelum nak tanya cikgu topik apa yang telah cikgu pilih, kita nak bawakan terus bersama dengan kita hari ini enam murid dari sekolah cikgu sendiri. Yeah. Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar Seremban yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum, apa khabar semua murid-murid? Waalaikumsalam. Hmm. Ah. Waalaikumsalam. Okay. Oh, tu dia. Penuh bersemangat di hari Ahad ini ya. Okey, jadi Kak Wani nak dengarkan semangat anda. Jadi sila perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dengan Alia. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Alia Atika Miti Zazali dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kucapah. Cita-cita Alia nak jadi apa Alia? Ah, uh, cerita awak. Jurutera awam. Ya. Wow, okey. Bagus. Seterusnya kita nak tanya Nabil. Nama sejahtera. Nama saya Muhammad Nabil Hairi bin Kamal Hairi. Saya dari sekolah Sekolah Menengah Teknik Tanah Puja Afar. Cita-cita saya untuk menjadi jurutera awam. Jurutera juga. Wow, menarik. Seterusnya kita nak tanya Ilham. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ilham Hafiz bin Azmazi. Jadi sekolah menengah teknik tungku Jaafar, cita-cita saya ingin menjadi seorang engineer. Engineer. Okey, bagus. Nampaknya kesemua mereka nak menjadi engineer di sini. Ya, Kita teruskan dengan Danish. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Danish Haikal bin Ahmad Junaidi. daripada sekolah teknik tungku Jaafar, cita-cita saya untuk jadi jurutera dalam bidang elektrik power. Wow, itu dia Danish Haikal. Nama awak sama dengan nama kau adik Kak Wani ya, Danish. <laughs> Okey, suruh kita nak tanya Daniel. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Daniel bin Muhammad Syafiq Nizam daripada Sekolah Menengah Teknik Tengku Jaafar. Cita-cita saya untuk menjadi jurutera elektrik. Jurutera elektrik. Okey, dan akhir sekali kita ada Haziq. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Aziz bin Jaafar dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Jaafar. Cita-cita saya nak menjadi jurutera elektrik. Menjadi jurutera elektrik, rata-rata di sini ke enam murid cikgu hari ini semua mempunyai cita-cita nak menjadi seorang engineer ya cikgu. Sama-sama ya, kita doakan mereka dan agar mereka dapat segala input dan teknik menjawab pada hari ini. Tapi sebelum kita nak teruskan, kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek lukisan kejuruteraan ini. Mari kita ya. dengarkan. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nurul Amira Zahira binti Surib Dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaafar Bagi saya, subjek lukisan kerja ini Tidaklah terlalu susah Apa yang penting, kita kena faham konsep Dan banyakkan buat latihan Kalau kita tak faham, kita kena terus tanya cikgu tau Bye, selamat malam jaya semua Assalamualaikum. Hai, saya Emilia Fazlina binti Muhammad Faris dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kutafa. Bagi saya, subtopik yang saya gemari ialah lukisan elektrik. Dan subtopik yang agak sukar bagi saya adalah lukisan bangunan. Apa-apa pun, good luck to all SPM candidates. Selamat maju jaya. Bye-bye. Assalamualaikum, nama saya Sarah Noor Afika binti Alpian daripada Sekolah Menengah Teknik Tuan Kujakfa saya suka sangat eh, lukisan kejutaan ini kerana um, disebabkan uh, minat saya dalam lukisan, saya boleh memberi uh, dedikasi yang lebih ke dalam subjek ini. Uh, bab yang paling saya suka adalah lukisan perspektif dan lukisan oblik, lukisan asimetri. Terima kasih. Didik TV KPM. Itu dia kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek ini dan saya ada dengar tadi cikgu lukisan kejuruteraan ada banyak bahagian dan mungkin hari ini cikgu boleh terangkan uh, topik apa yang telah cikgu pilih dan bagi tahu sekali apa objektif pembelajarannya cikgu. Okey, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu tadilah pandangan daripada pelajar-pelajar tadi. Kita dah dengar dan memang uh, subjek lukisan ni dia uh, banyak topik sebenarnya banyak topik uh, dan hari ini kita fokus pada satu lah tajuk iaitu isometri hmm. apa dia isometri dia punya, okay, dia, uh, <coughs> isometri ni uh, nama lain dia adalah lukisan 3D 3D ah ha, 3D dia, benda yang nampak lebih real lah Ah ha, mm -hmm. itu dia lukisan 3D jadi antara objektif dia hari ini supaya da pelajar dapat Uh, menggambar uh -huh. Dia perlukan uh, Konsep dia untuk Menghasilkan Lukisan uh, 3D ini Daripada lukisan otografik Belajar kena daya imajinasi hmm. Menggunakan daya imajinasi yang tinggi Okey. Nampaknya hari ini murid-murid kita dan semua yang di rumah perlu bersiap sedia untuk mempunyai imaginasi yang tinggi. untuk kita sama-sama dapat kuasai untuk tajuk kita isometri hari ini. Tapi sebelum kita teruskan, apa kata kita berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM Didik TV, hak pendidikan maya yang meliputi pelbagai mata pelajaran. Didik TV merangkumi kurikulum dan kokurikulum pendidikan kebangsaan untuk murid sekolah, prasekolah hingga ke pra-universiti. Dengan pembelajaran menarik yang dikendalikan oleh guru-guru berkelayakan, Didik TV boleh diakses bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Pembelajaran tanpa sempadan, transformasi berterusan. Jom belajar hanya di Didik TV KPM. Setiap hari mulai 7 pagi hingga 12 malam. Didik TV KPM. saya Nisa K. Jangan lupa saksikan Nisa dalam Kelab Kraft Didik KKD pada setiap hari Sabtu dan Ahad jam 6 hingga 6.30 petang di saluran Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV, hak pendidikan maya yang meliputi pelbagai mata pelajaran. Didik TV merangkumi kurikulum dan kokurikulum pendidikan kebangsaan untuk murid sekolah prasekolah hingga ke pra-university dengan pembelajaran menarik yang dikendalikan oleh guru-guru berkelayakan. Didik TV boleh diakses bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Pembelajaran tanpa sempadan, transformasi berterusan. Jom belajar hanya di Didik TV KPM. Setiap hari mulai 7 pagi hingga 12 malam. Didik TV KPM Oh, oh. Hai, saya Akmal Nazri dan saya Cikgu Halim. Jangan lupa untuk saksikan kokurikulum badan unit beruniform kelab dan persatuan setiap Isnin hingga Jumaat 6 petang hanya di Direk TV, TV KPM. Sini senang, sana senang. Hey, mana-mana hatiku senang. Direk TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam Subjek kita hari ini lukisan kejuruteraan tajuknya Isometri bersama dengan Cikgu Jamhuri ataupun lebih dikenali sebagai Cikgu Jam. Cikgu Jam, ya ha, itu betul. Itu dia. Hebat nama samaran tu Cikgu. Cikgu Jam. Okey, jadi sebelum kita nak teruskan, Kak Wani nak tanyalah murid di atas talian dah bersedia ke belum tu? Maklumlah kita belajar pada hari Ahad. Di petang hari ini Kak Wani ni faham sangat perasaan anda tapi Kak Wani ni yakin anda semua yang mengikuti kelas pada petang hari ini anda akan mendapatkan markah yang cemerlang kerana bukan senang nak dapat ilmu pada waktu cuti ni semua orang tengah bercuti yeah, tapi anda belajar tuh, pada wani. hari ini. Jadi boleh tak kawan nak dapatkan thumbs up daripada anda kalau anda sudah bersedia? Thumbs up semua. Ya. Yeah. Okey, bagus. Jadi jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Ya, yeah, terima kasih Wani. Jadi untuk hari ini kita akan tengok tajuk salah satu daripada tajuk yang ada dalam lukisan kejuruteraan. Uh, okay, ni saya punya profil tadi. Uh -huh. Tajuk yang kita fokuskan hari ini adalah isometri. Okay. Isometri kalau tengok dekat sini ada bongkah-bongkah. Okay. Ini bongkah, yang ini ada castle, apa benda. Ada uh, macam bentuk sebenar. Okay. Uh -huh. Macam bentuk sebenar. Jadi, uh, dia akan dilihat daripada tiga tiga pandangan digabungkan sebenarnya digabungkan tiga pandangan untuk menghasilkan bongkah yang sebenar. Mm -hmm. Contoh macam dekat yang ada dekat depan ni, okey. Ha pada saya ni, ha, dia kalau berkala-kala dilihat nampak lagi menarik. Ya? Yeah. Ha jadi color dia ni warna-warna uh, ni meng, adalah mewakili pandangan sebenarnya. Oh. Okey, apa dia pandangan macam mana pandangan? Okey. Kalau katakan warna kuning ini warna kuning ini sebenarnya yang kita lihat daripada atas saja. Okey, uh -huh. maksudnya kalau kita lihat pada atas, dia akan fokus pada uh, warna kuning warna saja. Kuning. Yang kita tengok-tengok secara 90 darjah. kita nampak kuning saja. Yeah. Jadi, ha, yang tu pandangan pada atas. Kalau yang biru biru dengan kuning ini digabung, okey, digabung dia akan jadi pandangan hadapan. Pandangan ha, hadapan. Pandangan hadapan. Parang hadapan untuk kuning dan biru atau biru saja cikgu. Yang ini dua-dua. Kuning dua. dengan biru digabung. Yang tadi kuning saja. Uh -huh. Mana kala satu lagi pandangan, yang ini adalah pandangan sisi, dipanggil pandangan sisi. Yeah. Jadi uh, sebab tu kita buat contoh untuk uh, apa nama? bongkah-bongkah ni ada color. Uh -huh. Sebab salah satu color dia akan lebih menarik minat pelajar. Betul. Ya. Yeah. Selain daripada dia menggunakan daya imajinasi, uh -huh. kan. Mhm. Uh -huh. Jadi apa yang anda tahu tentang lukisan geometri? Eh, lukisan isometri. So, secara amnya lukisan isometri adalah lukisan 3D. 3D. Ha, maksudnya 3D itu uh, tiga pandangan dimensi. kita gabungkan, ha, tiga dimensi lah. Mm -hmm. Okay. So, dia adalah lukisan yang menggambarkan tiga dimensi, iaitu ukuran kelebaran, ketinggian dan kedalaman. Nanti kita tengok mana dia uh, kelebaran, ketinggian dan kedalaman tu. Okey. Dan objek yang kita lukis, dia akan memperlihatkan tiga pandangan yang saya nyatakan tadi. Iaitu pandangan atas, hadapan dan juga pandangan sisi. Sisi. Macam mana rupa bentuk dia? Okey, contoh macam inilah pandangan yang ada ni. So, pandangan atas yang kita <coughs> lihat, kalau tahu mata-mata daripada sini kita tengok. Ah, <coughs> ini pandangan atas. So, akan nampak pandangan apa? Ha, ini. Pandangan ini. atas. Pandangan atas akan nampak ni. Okey, ha, ini akan nampak daripada pandangan atas. Ya. Yeah. Manakala pandangan hadapan, pandangan pandang hadapan digabung pula katakan okey ini. Ya ini pun akan nampak juga untuk pandangan hadapan. Mm -mm. Ha, dua tu, dua pandangan tu dia akan bergabung. Manakala satu lagi pandangan sisi ah ha, daripada sini. Ini pandangan sisi dia akan gabung dengan ni, pandangan ni. Maksudnya setiap pandangan tu cikgu, kedudukan mata tu mesti akan berubah kan cikgu? Ya, yeah, betul kedudukan hmm. arah mana kita nak pandang. Ya. Ha, yang itu kita nak lihat. Yang itu ha, penting pelajar kena ambil tahu. Ya. Jadi kalau kita dia, dia salah kedudukan salahlah. Sebab tu kena imajinasi yang tinggi. Ya, betul. Okey, contoh macam ni. Yang pertama ni. So pelajar yang saya kata perlu imajinasi, dia bagi adalah pandangan yang ni dipanggil sebagai autografik. Mhm. Mm autografik ni belajar dah dah belajar. Kenapa? Uh, autografik ni dia macam a reverse process sebenarnya. Hmm. Dia orang ada dah belajar sebelum ni lukis rajah ni daripada yeah. ra bentuk bongkah ni. Mm -hmm. Yang tu mudah. Daripada pandangan uh, apa? Dia tak panggil sebagai asometri. dia tak kenalkan lagi sebelum tajuk sebelum ni. Ya. Yeah. Dipanggil sebagai bongkah saja. Mhm. -mm bongkah kepada bentuk ortografi. Ortografi. Ah, jadi bila asometri barulah dia namakan asometri. Tapi yang ni tetap dia pelajar tahu dia adalah pandangan ortografi. Ortografi. So, ini pandangan ortografik sudut ketiga. Hmm. Yang sekarang ni dah dah dipermudahkan hanya sudut ketiga saja. Okey, jadi budak murid-murid er, kena tahulah. Yang ni sudut ketiga susunan dia pan yang atas ni, ha ni tetap dipanggil sebagai pandangan atas. Okey, ataupun pelan. Pelan eh? Pandangan ha. atas. Bawah daripada pandangan atas ini pandangan hadapan. Hadapan. Okay. Dan satu lagi tu pandangan sisi ya. Hmm. Mm Okey. Jadi dia kena gabungkan tiga pandangan ni untuk menghasilkan satu bongkah isometri. Yang kita panggil isometri. Mesti ada tiga-tiga elemen ni. Okey, mesti tepat. Jadi macam mana dia nak menggambarkan dia tu? Okey, banyak kaedah untuk menyelesaikan soalan yang berbentuk ni. Ya. Yeah. Uh, sama ada pelajar boleh gunakan kaedah bongkar kan. Itu konsep lah. Yang tu dah murid-murid dah dah belajarlah. So hari ni kita nak uh, go through lagi supaya lebih Uh, mendalam lagi kefahaman belajar. Okey. Yang ini dipanggil sebagai satah isometri. Mm -hmm. Mesti ada asas dia satah isometri. Jadi dalam satah isometri ia selalunya diperkenalkan dengan sudut 30 darjah. Di kiri dan juga di, eh, di kanan dan juga di kiri dia. Sudut sama 30 darjah. Mm hmm. Jadi kalau yang ni secara yang besar ni dia akan jadi berapa sudut ni agak-agak ni? Straight line 180 180 tolak 30 tolak 30 akan jadi 120 darjah. Mhm. Mm ah yang itu konsep asas. Jadi Keedah untuk menghasilkan okey yang ini saya namakan dia sebagai bongkah. Eh kita nak dapatkan dulu bongkah asas. Bongkah yeah. asas ni ini adalah ukuran yang diambil daripada Pandangan hadapan, katakanlah pandangan hadapan sini berapa ni? 2, 4, 6. Setiap kotak kecil tu, dia, dia mewakili 10 mm. Hmm. 10 mm. Dan uh, kita kira lah nanti. Uh, yang ni akan mewakili pandangan hadapan, kelebaran dia. Pandangan sisi akan mewakili kedalaman dia. okey Lepas tu tinggi dia, kita ambil lah ketinggian. Sebab tu dia ada tiga kelebaran, kedalaman dan juga ketinggian. Ya. Nah, kalau katakan objek ni ni kan. Satu objek ni, hmm. Uh -uh. Okey, pandangan hadapan. Yang yang pandangan hadapan itu dipanggil sebagai kelebaran. Kelebaran. Sisi kita panggil sebagai uh, kedalaman. Kedalaman. Nah, dan ini tinggi. Satu lagi tinggi. Ketinggian. Ketinggian. So dia ada tiga tiga aspek yang kita akan ambil lah. Aha. Untuk pandangan ni. Okay. Bila kita dah dapat bongkah ni barulah kita lakarkan pula ataupun kita pindahkan pandangan ni ke kotak-kotak ni tadi. yang ni untuk pandangan hadapan, yang ni untuk pandangan sisi, yang ni untuk pandangan atas. Atas. Okey, satu lagi selalunya dia akan bagi arrow. Okey, nanti kita tengok apa kegunaan arrow tu. Okey. Lakar dulu bentuk uh, daripada pandangan. Yang ni ambil daripada pandangan mana? Okey, pandangan Hadapan. hadapan. Jadi ini outline dia je. Jadi maksudnya kita pandang pada pandangan hadapan tu daripada depan sampai ke belakang inilah rupa bentuk dia. Mm -hmm. Ini outline dia saja. So dekat sini tak ada apa-apa. So yang sebelah sini akan jadi kosong lah. Mm -hmm. ha, tak ada apa-apa. Okay. Lepas tu barulah kita okay. Kita mergekan lagi. Kita gabungkan dengan pandangan-pandangan lain. Okay. <coughs> yang ini digabungkan pula dengan pandangan atas. Yang ini pula. Dia dapatkan pandangan kosong kat sini bola sini kosong. Tak ada apa-apa. Dan kemudian barulah digabungkan dengan pandangan sisi. Dia ada garisan serong dekat sini, satu lagi ada dekat sini. Ya. Okay. Di so ni. digabungkan semua yang tu barulah kita dah boleh nampak macam mana rupa bentuk objek yang ataupun bongkah yang kita nak lukis. So lepas tu kena bulkan dia. Hitamkan Ha. Nah, yang ini tadi yang garisan merah ni semua tu adalah lukisan ataupun eh, garisan binaan. Mm -mm. Jadi markah ada untuk garisan binaan tu ada markah. Tapi taklah sebanyak markah yang, yang diberi dimulkan. pada garisan objek. Mm -hmm. Ah, jadi pelajar jangan lupa untuk hitamkan Mm -hmm. Hitam kan garisan objek. Sebab kalau pelajar terlebih hitam, katakanlah contoh patutnya ni kan mm -hmm. panjang. Uh, dia terlebih panjang sikit je. Uh, terlebih panjang sikit. So, bila terlebih panjang sikit macam ni, tak dapat markah untuk garisan objek tersebut. Ya. Yeah. Ataupun terkurang pun tak dapat juga. Dia mesti ngam-ngam. Dia ada rahat -ada lah terima. Dia bukanlah teruk sangat. <laughs> Baba pemiksa nak bagi markah. Mm -mm. Dia ada uh, hard terima... 1 mm sampai 1.5 mm. mm. Jadi mm tu bukannya besar sangat kan? Ha Betul. jadi ketepatan sangat di titik beratkan dalam lukisan kejuruteraan. Ya. Yeah. Okey. So yang ini nampak ditengok tadi. Mm -hmm. Dia tengok daripada mana-mana? Dia punya posisi untuk pandangan hadapan kan? Yeah. Okey. Apa yang dia tengok? Pandangan hadapan. Ni dua ni dekat situ. Itu mm -hmm. posisi kedudukan biar pelajar perlu tahu kena tengok dia daripada arah mana. Okey, posisi sini. Posisi kedua ni adalah untuk pandangan sisi. sisi. Okey, apa yang dia akan nampak? Okey. Dua pandangan. Yang digambarkan mm -hmm. kali hijau tu. Dan satu lagi posisi daripada atas kita pakai kereta bang lah. Mm -mm. Okay. Ah, so, jadilah gambaran dia macam tu. Yeah. Itu konsep asas. Bermasuk di sini, cikgu, kita nampak cikgu menggunakan warna yang berbeza. Adakah uh, murid pun perlu menggunakan warna pelbagai? Tak payah, ayah. Dalam nak uh, menjawab tu, dia tak ada pakai uh, color. Pencil warna, tak perlu? Tak ada, tak perlu. Hmm. Ini kita nak nampak dia lagi menarik supaya pelajar akan tertarik. Ya, yeah. ah, tertarik yeah. tak semua. Ah Kak Wani tertarik tengok warna-warna ni. Aha. Okay, mari kita je Okey. Kita tengok yang kedua pula macam mana. Sebab uh, dalam uh, lukisan isometri ni dia ada juga lukis benda-benda yang bulat, kan? Hmm. Jadi, benda-benda yang bulat ni dalam lukisan isometri dia tak akan nampak bulat. Dia akan nampak bentuk lain. Okey, ini asas tadi bongkah. Tak apalah, tak payah nak terangkan lagi macam mana pelajar nak menghasilkan bongkah, tak perlu nak ajar lagi. Mm -mm. Okey. Tengok yang tadi dia ada tiga pandangan, sekarang cuma dia bagi dua pandangan saja. Dua. Bila dua pandangan, dia pelajar-pelajar ni atau murid ni kena menggunakan daya imajinasi yang lebih lagi. Lebih tinggi lagi. Lebih tinggi lagi. Sebab dia nak gambarkan daripada dua pandangan saja. Ha nah, yang ni hmm. kepala dia kena tahu. Yang ni yang atas tetap dia akan jadi pandangan atas. Atas. Okey. Bawah dia mesti pandangan hadapan. Hadapan. Okey. Ah. Ini konsep macam mana kita nak buat uh, bulatan. Okey. Dia menggunakan kaedah four center method dipanggil. Mm -hmm. Four center method, kaedah empat pusat. Okey. Okay, empat pusat. Jadi mana nak dapatkan pusat? Okey, bila macam mana kita nak dapatkan pusat? Ya ini kita tengok dia bentuk dia adalah bentuk rhombus. Mm -hmm. Jadi daripada dalam bentuk rhombus tu, jangan salah ambil ya, yeah, sebagai pusat. Ini pusat pertama. So pusat pertama tu, dia ambil daripada mana? Kalau tengok dekat sini, ni ada sudut. Ini pun ada sudut kan? Ha, ini Betul. sudut ni kurang daripada 90 darjah. Yang sudut ni lebih daripada 90 darjah. Kita ambil sudut yang besar untuk jadikan dia pusat. Okay. Ini daripada bawah. Ambil pula daripada atas. Eh, daripada atas ni untuk dapatkan bentuk lengkung. So dia akan gabungkan empat lengkung. Ya. Kemudian Ini pusat yang kedua Untuk dapatkan lengkung Kedua tu Okey hmm. ha, Ini garisan lurus Tak ada masalah Lurus biasa aja. Okey Pusat dipindahkan Ni jarak ni dipindahkan Jarak ni dia ambil ni Jarak ni Ambil je dekat sini Okey dipindahkan Dapat Untuk dapatkan lengkung sikit ni Ya Okey ah. Ha. Kemudian yang kedua ni kita sama juga kaedah dia, kita pindahkan dia punya pusat saja. Bila kita dah dapat pusat, kita pindahkan dia punya pusat saja. Ha, so akan dapat bentuk bentuk lebih kurang macam tulah. Okey, itu tengok daripada atas. Oh. Ha, digabungkan jadi macam tu. Kemudian ha, daripada hadapan. Okey, bila tengok daripada hadapan, apa rupa dia? Ah, ha, punya macam tu. Hmm. Saya ha. ingatkan bulatan tu atas tu je cikgu rupanya ha. sampai bawah. jadi jangan tertipu. Ha. Pandangan mata kita ni kadang kadang tipu kita. <laughs> jangan tertipu. <laughs> yeah. Sebab tu dia perlu, pelajar perlu gabungkan dua pandangan tu <laughs> untuk mendapatkan objek sebenar. Okey, ha, yang ni, yang ni kita lukis. Jadi bila garisan-garisan lengkung ni maka dia lebih sikit lah Mm -hmm. ha, Okey, jadi cikgu ha. Tadi kita dah tengok ada tiga pandangan Dan untuk rajah kedua ni dua pandangan Lepas ni yeah. kita nak tengok lah Sama ada anak murid cikgu hari ni Faham betul-betul ke tidak yeah. Untuk isometri ni ha, ha. Jadi bersiap sedia Kerana sekarang kita nak berehat dulu Dan lepas ni kita akan kembali Dalam sukses SPM 2021 Jangan ke mana-mana Didik TV KPM Bantuan Sampai! Bantuan Sampai! Tanda-tanda... Mencetak! Tanda, Hai, saya Akmal Nazri. Saya Cikgu Murugan. Jangan lupa untuk saksikan Koh Kurikulum Badan Unik Beruniform, Kelab dan Persatuan setiap hari Isnin hingga hari Jumaat 6 petang, hanya di d TV KPM! Didik TV sangat membantu dalam persiapan saya mendidik SPM. Jadi, saya harap Didik TV dapat diteruskan pada masa akan datang. Hai semua, saya Nisa K. Jangan lupa saksikan Nisa dalam Kelab-Kelab Didik KKD pada setiap hari Sabtu dan Ahad jam 6 hingga 6.30 petang di saluran Didik TV KPM. Didik TV KPM Ikuti pembelajaran melangkaui bilik darjah melalui Didik TV KPM Pendidikan maya yang meliputi kurikulum kebangsaan Dikendalikan oleh guru-guru berpengalaman Untuk murid-murid prasekolah, rendah dan menengah Pembelajaran kini lebih menyeronokkan Bila-bila masa, di mana jua Hanya di NTV7 Didik TV KPM hai. Ini adalah proses di sebalik tabir bagaimana kita merakamkan program Cergas Bersama Julate ditayangkan di Didik TV KPM setiap hari 7 pagi. Jadi jangan lupa tengok tau. Jom. Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam subjek kita hari ini lukisan kejuruteraan bersama kita lagi Cikgu Jamhuri Muhammad Jamil ataupun Cikgu Jam. Ha cikgu yeah. nampak tak tiba-tiba ada bendera kat tangan ha, Wani ha, ni kan? Ah betul <laughs> lah. Bulan betul apa dia. ni? Ya? Ah ha, bulan kemerdekaan. Yeah. Jadi Wani pun nak ambil semangat kemerdekaan hari ini untuk kita sesama belajar lukisan kejuruteraan. Jadi sama-sama lah kita ambil semangat patriotik ini untuk kita memupuk untuk tak lama lagi kita akan sambut hari yeah, kemerdekaan pada 31 Ogos. Jadi sekarang ini Cikgu semangat-semangat juga tapi kita nak teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Yeah, Cikgu. Ya betul. Pelajar perlu lebih bersemangat, okey. Pelajar perlu lebih bersemangat untuk menghadapi SPM. Heem. Mm -mm. Yes. Jadi kita tak tahu lagi bila akan masuk sekolah. Okey, kita teruskan. Uh, satu lagi konsep yang perlu saya uh, titik beratkan dekat sini, kaedah nak bina lengkung. Okey, tadi kita dah tengok garisan lurus, kita dah tengok bulat dan dah kita tengok, kita nak tengok bina lengkung dengan menggunakan kaedah pindah ukuran ataupun dipanggil sebagai kaedah koordinat. Co Okey. So ini contoh tiga pandangan digabung. Macam biasa kita buat kotak dulu. Okey. Kemudian... Barulah kita menggambarkan dia. Mm -hmm. Ini gambaran asas. Jadi... Mana kita nak tengok lengkung tu dekat mana? Lengkung kalau tengok... Dia ada pada pandangan sisi ni. Okey? Sisi. Okey? Kalau kita tengok sini... Pandangan hadapan yang ni lah. Bentuk ni dah ada. So, daripada pandangan sisi. Ni. Bentuk lengkung. So, bentuk lengkung tu ada dekat mana? Ada dekat sini ah. So... Yang... Isi gambaran dia... Lengkung tu ada dekat sini. Dan satu lagi dekat sini ni. Wah... Oh, dia bentung ni. Dia, dia, dia agak susah sikit lah. So... Kita nak tengok macam mana kaedah dia kata kepindah ukuran tadi kan. Okey. Ini kaedah yang pertama kita nak tengok kaedah nak buat lengkung pada permukaan yang rata saja. Okey. Mm -hmm. So yang ini kaedah 4 cm tadi. Satu lagi kaedah 4 cm tu, okey, yang ini satu rombus. Kalau kita ikut sini dia ada empat rombus. Jadi daripada satu rombus ni pun kita boleh ambil, ambil ukuran ni pindahkan je ke belakang ni. Pun dah dapat Pusat untuk buat lengkung ini saya, yang ini tadi mm hmm yang saya dah lukis awal tadi kan okey uh, ni lah lengkung ni yang saya lukis ni tak cantik sebab mm -hmm. saya tak pakai alat mm hmm pelajar buat ataupun murid-murid ni kena pakai alatan mm hmm yang telah ditetapkan untuk lukisan kejuruteraan okey ha uh, barulah terus buat garisan objek mm hmm dan yang kaedah saya nak tunjuk ni kaedah pindah titik okey kaedah pindah titik ah, ni satu, dua, tiga, empat Yang ni lah sebenarnya Satu, dua Satu, dua, tiga, empat ni Ni lah Dia buat garisan Sampai ke mana? Sampai ke titik Lengkung ni saja. Kemudian Dia Buat garisan pula ke sini so, Ukuran ni Dia ambil terus dari sini Pertama Satu sini Tu ambil sini satu Yang kedua Terus ambil yang kedua sini Jadi Terus tandakan So kita akan dapat Titik-titik tu lah. Kalau ikut ni ada berapa titik? Satu, dikira sini eh. Yang kedua ni pun dikira. Tiga, empat, lima, enam. Ada enam titik tu digabung untuk buat garisan lengkung. Kemudian barulah. So nak buat garisan lengkung ni pun ada alat dia dipanggil sebagai French Curve. Mm. Okay. Saya tunjuklah itu pelajar tahu. Barulah boleh menghasilkan garisan yang cantik ni. Lengkuh. Ha, markah untuk titik ni banyak markah. Setiap titik ni ada markah. Ya. Yeah. Sama dengan okey, contoh ya. Kalau katakan satu garisan ni nilai dia setengah markah. Setiap titik ni semua setengah, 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 setengah. Berapa dah tu, cikgu? Ha, kau? kalau kat sini ada 6 6 titik, dah ada 3 markah. Ini garisan lurus ni 1 2 3 4 Empat jika garisan lurus tu, mm -hmm. empat kali setengah dua markah. Ini baru titik belum garisan lengkung lagi. Yeah. Garisan lengkung ada lagi markah lain satu markah. Jadi tiga cuma satu dah jadi empat. Mm. Yang ini tak banyak markah. Kalau garisan ni tak banyak tak sebanyak ni lah. Mm -hmm. Ah ha, garisan ini titik. So penting untuk pelajar tahu. Okay. okay. So yang ni seterusnya kita tengok uh, contoh yang ketiga. Ini kalau garis, semua straight-straight-straight, garisan lengkung tak ada, uh, tak adalah susah. Ini kira mudah lah ni? Mudah. <laughs> Jadi okay. pelajar untuk tahun ni, dia orang ni semua format baru, KSSM. Yeah. Jadi kalau sebelum ni, isometri akan bawa 20 markah. Uh -huh. Jadi bermula tahun ni sehinggalah ke depan ni, dia tak semestinya 20 markah. Dia mungkin 10, mungkin 15, mungkin 20. Oh. Bergantung kepada tahap kesukaran soalan. Kalau katakan contoh macam ni, mungkin dia keluar. Tapi markah dia taklah banyak. Mm, -mm. Mungkin 10 ataupun 15. Macam biasa, buat kotak. Jangan lupa. Okay, bila buat kotak ni senang untuk pelajar menggambar. Betul. Combine, okay. Combine dulu. Okay, ni, ini mana dia ambil ni? Okay. Dia ambil katakan ni kotak ni dulu. Okay. Kotak ni. Ini digambarkan dekat sini. Okey, yang lepas tu yang ni tinggal ni, setengah ni. Ini sebenarnya ha dekat mana ni nanti dia akan ambil dekat situ kan. Okey, digabungkan pula daripada dengan kotak sini yang ni. Ni kotak ni. So diketahui kawasan ni kosong. Kemudian barulah dia ambil garisan serong tu menggambar. Jadi dah dapat lebih kurang gambaran bentuk yang pelajar perlu lukis. Ya. Yeah. Kemudian Hitam bukan sahaja. sahaja. Jadi kalau tengok kat sini. Yang macam ni. Ni garisan ni panggil satu. Mm -mm. Tapi garisan ni panjang. Walaupun sama ni kan. Mm -hmm. Tapi dia ada dua bahagian. Oh. Jadi satu, dua, tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas. lapan belas. Sembilan belas, belas. Dua puluh. Dua puluh satu. Dua puluh dua. Puluh, dua, puluh, tiga, dua puluh tiga. Dua puluh empat. So, akan ada 24 garisan. Mm -mm. Konsep biasanya dia akan bagi 3 ataupun 4 markah. Ya. Yeah. Kalau contoh ha, 3 tadi kan, 3 markah ataupun 4 markah, bagilah 4 markah. 4 markah untuk konsep. Okay. So, kalau kata markah keseluruhannya adalah 10, ada lagi 6 markah betul. 6 markah untuk item, ha, based on 24 garisan tu. Ya. Yeah. So, 6 bagi 24 lah Nanti So akan dapatlah lah berapa Setiap garis satu Nilai dia berapa mm -hmm. ha, Yang itu keedah Pemarkahan Yang biasanya diberi untuk Isometri ni Okey Okey Okey. Nabil faham Nabil Ha Faham Okey bagus Aa, mm -hmm. Lepas ini nanti cikgu ada soalan Nak tanya mereka tak Ha <laughs> Okey Kita Yang ini semua dah tunjukkan Kita tengok soalan seterusnya lah Ah. okey Siap Aa, sedia Okey okay. yang ni dan nak mengambahkan di mana sebenarnya saya tadi saya terlupa. Ni. eronya nya Aero. Ha, tu Alia tengah tu berdiri kat situ Kedudukan. Tu. Ha, sebab kedudukan dekat sini. So pelajar dah tahu yang mana belah kiri, belah yang sebelah mana belah kanan. Mm -hmm. Kalau kat sini, ni sama kot. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Oh ni tak nampak sangatlah. lah. Sebab mm -hmm. sini pun 60. Sini pun 60. Belah kiri, belah kanan sama 60. Jadi tak nampak mm -hmm. sangat. Okay, kita next. Okay ha, Sebelah sini Boleh wow. kita tanya pelajar kot ini Macam boleh tahan ni cikgu soalan ha, ni Sebab ini dah ada lengkung Kita tanya pelajar yang basic je dulu Okay, okay. Sebelah kiri kalau katakan ada kotak Kita nak buat kotak lagi asas kan Kotak asas sebe, uh, Untuk pandangan sisi Berapa MM ha. Belah kanan Berapa MM Okay kita tanya pelajar Siapa nak cuba jawab Belah ha, ada, kiri berapa MM Ada yang mm? nak cuba jawab Seorang jawab belah kiri, seorang belah kanan. Ilham, ha. boleh jawab Ilham? Ha. Saya nak jawab. Ha, Siapa okay. itu? Danish. Okey, Danish. Sila. Belah kiri ada enam. Belah kanan? Belah kanan ada tujuh. Hmm. Kiri enam, kanan tujuh ya? Dua, Betul ke cikgu? Empat. Enam. Tujuh ke lapan? Tujuh. Tujuh atau lapan, Danish? Lapan, lapan. Ah. Lapan. Okay. Mata Danish sudah tertipu, cikgu. Ah. Ha. Bahaya tu. Kalau salah macam tu, even salah satu tu dia akan banyak, libatkan banyak nanti. Ya. Yeah. Ha. So, berhati-hati semasa menjawab, fokus betul-betul pada soalan. Ya. Yeah. Okey. Betul lah seperti mana yang dia, dia katakan. Ha. yang senang-senang je. -senang, <laughs> Dia ambil dulu dia punya bongkah-bongkah je Jadi okay. selalunya cikgu kita mulakan dengan pandangan hadapan ya, kalau lebih mudah? Uh, dia tak kisah kalau tengok... Kalau dia ikut pada uh, pelajar punya pandang, uh, persepsi dia. Kat mana yang lebih mudah? Mm -hmm. Kalau saya, saya lebih suka ambil daripada pandangan hadapan tu. Hadapan. Ha, jadi saya dah dapat bentuk tu sampai ke belakang. Kita tengok bentuk tu je. Okey. Ha. Baik-baik. Okey. So, yang ha, ni dah dapat. Ni... Semua rasanya dah komplit, tinggal lagi ada pandangan ada lengkung dekat belakang ni lah. Ya. Yeah. <coughs> so, lengkung tu macam mana nak buat lengkung aa, tu ya? Lah? Ini kita buat garisan lurus dulu. Mm. Ah ha, ni satu, satu, satu tip lagi. Raja buat dulu garisan lurus. Sebab mm. garisan lengkung tu mungkin dia banyak banyak kerja sikit. Betul. So, kita dapat garisan lurus. Ha, garisan lurus banyak ni ya. Mm -hmm. So, untuk lengkung ini cuma suku bulatan. Yeah. So, suku Belatan konsep dia tetap kita akan gunakan false center method. Mm -hmm. Okay. So, mana nak dapatkan dia punya pusat? Itu kita tanya. Pusat dia dekat mana? Pusatnya di mana, Haziq? Ha. Agak-agak tahu tak, Haziq, di mana? Mana pusat dia? Sudut belah kanan bawah. Sebelah kanan. Bawah. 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 Sebelah kanan, bawah. Ni macam ni. tak? Lah. Haa. Ah. Eh, hmm. okay. nampak. Okay, kita tengok teruskan. So, ni. Nampak dia punya pusat dia di sini. Ya. Yeah. Ah. Bagus Aziz. Okey, terima kasih Aziz. Bila dah dapat pusat, barulah bol kita buat garisan lengkung dia. Mhm. Mm Okey. Bulkan. Bila dah dapat benda ni, garisan ni dia sama di sebelah belakang. Mm -hmm. Okey. Cuma... Kita nak ambil... Kita ambil jarak ni je. Ni, jarak ni. Pindah je. Pusat tadi. Mm -hmm. So, kita dah boleh buat... Menanya... Lengkung untuk yang belakang. Ya. Yeah. Jadi, mudah. Dah mudahlah. Dah dapat. Bolehlah. Tinggal hitamkan saja. Tinggal, kan tinggal hitamkan saja. Okey. Jadi, tak adalah susah mana menanya. Okey. Mm -hmm. Tak adalah susah mana untuk pelajar menyelesaikan soalan ber, uh, isometri. Mm -hmm. Cuma pelajar dia, ni tak suka untuk berimajinasi. <laughs> ha, fikir tu lebih sikit aja. <laughs> ya, kena usaha sikitlah ha, fikir dengan tu kan cikgu. Usaha sikit je. Okey. Seterusnya okay. kita ada soalan macam mana pula cikgu? Okey. Dia bentuk soalan dia lebih kurang macam tu aja. Ni saja bentuk soalan. Cuma yang berbezanya soalan. adalah bentuknya saja kan ha. cikgu. Cuma yang yang agak sukar sikit tu uh, Ha yang ni pun kira agak senang lagi pasal lengkung ni pada permukaan yang uh, rata. Hmm. Dia bukan pada permukaan yang serong. Yeah. Kalau contoh lengkung tu pada permukaan serong sini yang tu sus susah. Susah sikitlah. Ha. Okey. Okey. Jadi macam biasa kita buat kotak dia dulu. Kotak dulu. Ini penting belajar. Ha saya dah ingat dalam langkahnya. Kotak ]nya. ni kotak ni ada markah. <laughs> Sebab itu saya kata tadi konsep markah konsep dia walaupun tak banyak tapi ada markah. Itu penting ada cikgu, markah kecil jangan tu. Jangan buang satu pun. Kalau boleh setengah pun jangan buang. Betul? Even satu kan? Jangan buang. Okey, ini dah ambil mana ni? Kan? Kita ambil kita hadapan dulu. Lah. Ha. kan susah pun kan? Mm -mm. Kemudian <coughs> kita nak gambarkan pula. Ha ni ini bentuk yang ada kat sini eh, ya. ni dengan sini. Ni dah dapat. Cuma yang ni Kenapa dia sampai separuh? Ni sampai sini, separuh sini. Sebab atas yeah. ni akan jadi lengkung. So, bila lengkung, <coughs> apa konsep dia? Ha, ni lah, kotak ni ni. Ini ada setengah saja. Tetap dia akan buat rhombus. Empat rhombus tu digabungkan. So, dia dapatkan dia punya <coughs> pusat. Mana pusat? Ini satu pusat. Ni satu pusat. Mm -hmm. Okay. Barulah kita buat Baru dapat lengkungan dia tu ha, Dia, dia satu-satulah ni Limit dia sampai sini Yang ni pusat ni Sampai sini Tergabung baru dah nampak cantik mm -hmm. Okay Bol kan Jangan lupa Bila dah dapat pusat Kita boleh pindahkan je pusat tu Pindahkan mm -hmm. mana? Pindahkan ke belakang lah Berapa? Yeah. Sudut Sudut ikut sudut ISO lah 30 darjah ha, So Dapat pusat sini Satu lagi dapat pusat Kat situ untuk dapatkan lengkung di sebelah belakang. Jadi, yang lain tu eh uh, dia agak sukar sikit dekat sini sebab ada dia gabungkan dua permukaan serong sini serong, heeh, uh -huh. sini serong. So digabungkan. Sebab so, macam mana nak gabungkan dua permukaan serong tu? Okey, digambarkan dulu. Okey, bentuk serong daripada pandangan sisi. Ni. Sampai situ saja kita nak dapatkan a uh, point 2. Uh, kalau point tu kalau tengok daripada pandangan atas di mana pula point dia? Okey, ni point ni. Mhm. Mm Okey. Yang ah, garisan ni, serong ni daripada pandangan sisi. Hadapan. Oh, tu hadapan. Uh, ini sisi, tengok. Eh, tak boleh. Kalau bawah dia mesti hadapan. Okey. Uh, ni hadapan. Ini sisi. Sisi. Oh, tu balik. Ha. Faham? Kemudian Kenapa ada dua garisan ni? Ah ha, dua garisan tu sebab dia ada uh, gap jarak ni kan. Ha kita kira ambil dua buat dua garisan selari. Kita nak dapatkan titik ni dekat mana? Sebab sini kita tak tahu ukuran dia berapa. So <tuh> bila kita dapat sini barulah kita dapat. Dia punya cross point ni akan jadi ukuran. Kemudian titik ni kita sambung je lah macam ni, ni dah, dah dah adalah belah belakang tu dah tepatlah. Ya, ha. kita tinggal sambung je sambung dia. Sambung saja. Dapatlah jadilah. Maka itulah rupa terakhirnya cikgu. Ya. Okey, baik. <laughs> Untuk soalan lima, Daniel faham tak Daniel setakat ni? Thumbs up. Kalau faham. <laughs> Okey, bagus Daniel. Ha. Okey, Alright, bagus. Nampak kita dah buat lima soalan. Dan sekarang ni, cikgu, kita nak bagi mereka berehat buat kali terakhir sebelum kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Jadi, anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali dulu. selepas ini. Buat dulu. bancuh teh dulu. Ah, ya. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Kita bancuh teh dulu. Ya, betul. TV KPM hai. Ini adalah proses di sebalik tabir bagaimana kita merakamkan program Cergas bersama Julate ditayangkan di Didik TV KPM setiap hari 7 pagi. Jadi jangan lupa tengok tau. Jom. Saya sebagai guru merasakan Didik TV merupakan satu inisiatif yang sangat bagus. Dengan teknologi yang lebih moden, pengajaran menjadi lebih menarik. Saya Akmal Nazri Dan saya Cikgu Halim Jangan lupa untuk saksikan Kokun Kulam Badan Unit Peruniform Kelab dan Persatuan Setiap Isnin hingga Jumaat 6 petang Hanya di Jidid TV KPM Di sini senang Sana senang, mana-mana hatiku senang. Ikuti pembelajaran melangkaui bilik darjah melalui Didik TV KPM. Pendidikan maya yang meliputi kurikulum kebangsaan. Dikendalikan oleh guru-guru berpengalaman untuk murid-murid prasekolah, rendah dan menengah. Pembelajaran kini lebih menyeronokkan. Bila-bila masa, di mana jua. Hanya di NTV7. Didik TV KPM. Didik TV, hak pendidikan maya yang meliputi pelbagai mata pelajaran. Didik TV merangkumi kurikulum dan kokurikulum pendidikan kebangsaan untuk murid sekolah, prasekolah hingga ke pra-universiti. Dengan pembelajaran menarik yang dikendalikan oleh guru-guru berkelayakan, Didik TV boleh diakses bila-bila masa dan di mana-mana sahaja. Pembelajaran tanpa sempadan, transformasi berterusan. Jom belajar hanya di Didik TV KPM. Setiap hari mulai 7 pagi hingga 12 malam. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama saya Wani Keri dalam subjek lukisan kejuruteraan. Masih lagi bersama dengan guru kita Cikgu Jamhuri Muhammad Jamil ataupun Cikgu Jel ya dan pun. enam murid dari Sekolah menengah Teknik Tuan Kujak Fas Remban. Okey anda semua dah berehat. Jom kita sambung dengan pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Ya terima kasih Wani. Okey kita sambung lagi mana yang sempat buat tear tu buat tear lah. <laughs> nah, jadi kita tengok aa, lagi contoh soalan. Ini contoh Contoh ya Contoh soalan Kalau tengok ni memang dia agak ah, bila, bila jumpa soalan macam ni lah <laughs> Budak kepala dah serabut Mencabar Wah, tu Banyak itu. macam mana satu <laughs> Yang mana satu nak digambarkan <laughs> Yang mana satu agak mudah Ah itulah Kalau katakan susah nak gambar Contoh macam ni ah, Bagi saya lah Okey saya ambil pandangan sisi ni <laughs> So pandangan sisi ni ah, uh, Nak gambarkan eh? Kita boleh buang dulu ini. Part ni kita buang dulu Tinggalkan Okay. So saya nampak part ni saja. So part apa yang saya nampak tu Okay Part hmm. tu saja. Ha, kita boleh buat, buat by, by part yeah. Okay ha, By bahagian tak semestinya semua Okay Macam-macam keedah kita boleh buat Okay Kita gambarkan dia punya <coughs> Bongka Okay First mesti buat bongkah dulu. Bongkah dahulu. Yang ni tak buat bongkah pula. Nampak dia banyak ada kaedah lain pula. Ah. Dia buat permukaan. Permukaan. Ah, ha, dia terus dapatkan permukaan. Ha, mana permukaan? Tengok kalau kat sini tak nampak mana. Mana dia? Ni. Kan? Bagian yeah. dia dulu. Dia selesaikan Ni. Mm -hmm. Ah. Ha. Selesai satu permukaan kat situ. Boleh juga. Mm -mm. Tak ada masalah. Banyak kaedah. Kemudian? Okey, part mana? dia akan nak buat part yang ni pula. Okey. Nampak. Kalau contoh macam ni, dalam uh, dari segi pembahagian markah, dua permukaan yang betul akan dapat markah juga. Mm -hmm. Sama dengan bentuk uh, konsep bongkah tadi. Kalau kita buat bongkah tadi, dapat markah. Yang ni pun dua permukaan betul, tak ada bongkah ini kan? Mm -hmm. Bongkah asas dia tak ada pun dapat markah juga. Maksudnya kalau ada murid yang lost, kalau melukis tu pun dapat markah dah cikgu? Ya, yeah, tak semestinya pelajar kena selesaikan semua tu betul tak? Mm -hmm. Kena buat bahagian dia betul yang terdapat markah. Ya. Yeah. Yang tak betul tu tak apa. Itu... Ha, itu tinggalkan awak jangan nak dan kita buat dah dah lost, buat apa yang mampu cikgu ah ha, buat <laughs> yang termampu cuba yang terbaik ya yeah. tapi janganlah dan terus dalam kepala ha, tak apa, apa tinggal saja jangan bila dah betul-betul blank dalam dewan pesan barulah tinggal ya, itu namanya belum cuba, belum tahu ah. Okey. Okey, so dia dapatkan digabungkan tiga ni so yang ni satu lagi permukaan Okey, ni pun dah dapat permukaan kemudian dia nak gabungkan bahagian atas ni lah. bahagian atas ni ada lengkung lepas tu dia permukaan yang serong ah ha, yang tu susah sikit. Yang tu uh, yang saya kata perlu Pelajar mahir ataupun murid-murid mahir kaedah pindah titik tadi. Mhm. Mm pindah kaedah koordinat jadi pindah koordinat. Yang tu kena mahir. Okey. Untuk buat lengkung pada permukaan serong. Okey kita tengok dulu mana muka ni. Tengok yang ni mana yang senang dulu. Okey yang senang yang ni dulu. Kotak paling atas ni. Jadi so, kita lukis yang senang kotak dulu. Kotak paling atas tu. Sebab yang, yang, yang belas sini dia yang kita nak buat garisan lengkung pada permukaan serong tu. Mm -hmm. Okay. Kita dah gambarkan dulu. Rupa bentuk ni, ni kalau kita tengok sampai ke daripada depan sampai ke belakang. Itulah rupa bentuk dia. Ya. Yeah. Okay. Kemudian bila kita gabung kat sini, kita nak dapatkan garisan ni. Macam garisan ni, tengok kalau fokus betul-betul kat sini, dia bukan betul-betul berada pada garisan ni. Hmm. Ya apa dia punya petak-petak ni? Dia Jadi, ada sikit. Kita tak tahu berapa ukuran tu. Ah, lebih sikit tu Lebih cik cik sikit je. So murid-murid dia kena unjurkan saja sampai ke garisan ni sebab ini pentingnya garisan yang diselarikan ni. Ya. Ah eh? ha, barulah kita tahu kotak dia sebab dia tak tak ada actual size. Uh -huh. Tak ada actual ukuran dia. Ukuran sebenar dia tak ada. Ya. So bila dah dapat tu dah mudahlah untuk menggambarkan kotak yang sini. Okey. Kemudian barulah kita nak memikirkan kaedah macam mana nak buat garisan uh, lengkung okey pada permukaan yang serong. Mhm. Okey. Ini pun ada dua juga. Satu garisan lengkung pada permukaan rata. Satu lagi lengkung pada permukaan serong. Yang rata, okey kita tengok dapatkan dulu. Ini semua garisan lurus Yang mudah lah Garisan lurus ni Saya anggap dia mudah mm -mm. Okay Yang susah ni Ini Adalah garisan lengkung Pada permukaan rata Flat surface Apa kaedah dia tadi? For For center, center Method For center method okay. Kita tanya pelajar lagi lah kot. Mm. Nah, Tanya lagi Mana pusat dia kat sini Yang untuk Garisan lengkung ni nah, Siapa nak jawab? Alia. Alia, mana pusat lengkungnya? Ah uh, dekat ah uh, dekat um, belakang. belakang. Belakang mana, mana? tu Alia? Ah <laughs> uh, tengok atas kiri kanan bawah kiri kanan. Ha uh, kanan, atas. Kanan? Kanan atas. Ah, oh, kanan atas. Hmm. Ah uh, jadi belah situlah. Ya. Yeah. Betul kan situ? Yakin. Ha, dia akan ha. ada area sini lah. Okey, bagus ha, Alia. Bagus, terima kasih Alia. <laughs> Okey. Itulah dia, nampak? Betul pun sebenarnya mana Alia. Pusat dia. Kita dah dapat. Bila ya. dah dapat pusat, kita bolehlah buat. Lengkung, lengkung. Ini direct kita pakai jangka, jangka lukis saja. Mm -hmm. Okay Okey. Kemudian, ah ha, ni. permukaan. Ini adalah permukaan yang tadi. Okey. Ini permukaan serung. Yang ada garisan lengkung. Mm -hmm. Ah ha, Yang itu keedah pindah titik. Pindah titik. Okey. Okay. Satu lagi, satu lagi tips. Dia biasanya grid ni size ni bila ada ukuran yang kita kena pindah titik ni, dia size dia memang 10 kali 10 mm. mm -hmm. Dia besar-besar. Kalau yang tak ada pindah uh, ukuran tu, size dia kecil. Mhm. Mm Okey. Jadi, adalah nah konsep dia. Pelajar perlu faham. Dah tunjuk tadi kan? mm, -mm. Ha, Yang ni dah kira ulangan. Yeah. Kita nak dapatkan dia punya. Ha, macam mana kita nak dapatkan titik je. Okey mana dia? Satu, dua, tiga, empat, lima. Enam. Mm-hmm. Itulah dia That's markah it. kita. Okey. Okay? Ha. Jadi, jadi, selesai untuk soalan tujuh yang paling sukar lah untuk hari ah, ini, Cikgu. Susah lah. <laughs> ini ke tahap susah ni. Ah, ha, Jadi ha. Kak Wai nak tanya, murid atas talian semua macam mana? Agak-agak kalau keluar SPM nanti boleh jawab tak? Ah, ha, cuba tunjuk thumbs up sikit depan kamera. Kalau dah yakin boleh jawab. Ha ah, yeah, boleh terbaik. cikgu. Baik. Ah, ha kerana andalah yang... harapan cikgu Jam hari ini. Yeah. Okey cikgu. Jadi terima kasih wani syakankan kepada cikgu Jamhuri Muhammad Jamil yeah. dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaffar Sremban. Mungkin cikgu boleh bagi kata-kata terakhir secara ringkasnya cikgu. Okey untuk untuk kata-kata terakhir bagi subjek is, apa? Isometri ni pelajar kena tahu apa? Okey, kotak asas tadi. Mm ha -hmm. ah, selepas tu kaedah pindah titik yang yeah. perlu pelajar tahu. Tu je lepas tu lengkung rhombus. Mhm. Mm tu je. Dapat kuasa E3 tu, konsep asas tu tadi, bagilah soalan turun daripada langit ke tujuh pun <laughs> insya-Allah pelajar boleh buat. Ya. Yeah. Ha. Jadi lah. jangan tinggalkan even satu garisan untuk dapatkan markah yang penuh. Ya, itu dia. Kata-kata daripada Cikgu Jam hari ini dan Wani doakan agar semua yang sedang menyaksikan atau semua murid yang mengambil subjek ini dapat menjawab dengan cemerlangnya dan berjaya mendapatkan markah A plus untuk subjek lukisan kejuruteraan. Ya, pelajar -pelajaran. begitulah harapan Terima kasih. Ayah Bunda. Kasih. <laughs> Terima kasih kepada Ali Atika, Muhammad Nabil, Muhammad Ilham, Ahmad Danish Haikal, Ahmad Daniel dan juga Muhammad Haziq. Dan kepada anda semua, kita jumpa lagi pada episod selepas ini untuk subjek menservis peralatan penyejukan dan penyaman udara bersama dengan saya, Wani Kerry dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. 20. Bye-bye. TV -bye. KPM <coughs> Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Iliani ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun 2021 khususnya kepada pelajar dari Sekolah Menengah Teknik Bangku Jaafar. Teruskan perjuangan kamu, ingat pesan ibu bapa, ingat pesan guru dan buatlah sehabis baik untuk SPM tahun ini. Cikgu doakan semua pelajar dapat mencapai kejayaan yang diimpikan dan dapat berjaya di dunia dan akhirat. Stay safe, all the best and good luck everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alfian bin Manasi dan anak saya Sarah Nur Afiqah binti Alfian. Harapan saya agar beliau berjaya mencapai kejayaan cemerlang sewaktu menghadapi perusahaan SPM pada tahun ini. Semoga beliau mencapai kejayaan cemerlang. InsyaAllah. Terima kasih.